Okay, record yang Mak cakap tu. Tak ada buat gelap dah. Okay. Okay, hai, assalamualaikum. Saya Fikri Ibrahim. Ni mak saya. Siapa? Saya nak jadi lakon. Okay, saya nak cerita sikit aktiviti harian saya kat rumah dengan mak saya. Saya malam-malam saya tidur lambat sebab saya duduk tengok mak saya tau. Saya memang tengok dia lah. Saya takut mak saya terjaga, saya tak boleh tau. Saya rasa sebab salah kalau saya tidur lena, mak saya tak... Mak jangan gelap. Mak. Lepas tu saya tidur lah pukul 3 tu baru saya tidur. Lepas tu lah, saya tidur tak lama lah, sejam lebih. Saya bangkit, saya tahajud. Lepas saya tahajud tu, ada masa sementara tunggu subuh, saya jahit. Jahit apa orang panggil, kain-kain buruk kat rumah, baju mak saya yang rosak, saya jahit. Lepas tu saya tidur masak lah sementara tunggu subuh. Tu saya gerak mak saya tidur mati. Siap mak, bangun mak. Oh mak, baru terjaga. Lepas tu, pagi apa tu, saya tolong orang kampung lah. Bersihkan kawasan kampung saya. Orang tengok ni mah. Buat tu je. Tak boleh pun. Oh, mak gelap. Kedah. Ha? Kedah je. Tunjuk gelang mas ke apa? Okay. Lepas tu macam biasalah. Tengah hari tu, saya akan masak kat mak saya. Lepas tu saya panggil orang kampung. Saya masak kat untuk orang kampung sekali. Mak dah cakap sini. Saya sambung balik kan, mula balik. Pagi tu saya mandi mak saya, kadang-kadang mak saya mandi saya. Tengok ah mana dan tu kan. So itulah aktiviti saya seharian. Petang saya jogging lah. Saya setengah jam tu tak lari lah kalau saya jogging. Kan? Mak cakap sikit apa? Jangan kerai. Jogging. Ha? Ha, mak saya pun jogging nampak macam coach kan. Ha, itulah aktiviti seharian saya kat rumah. Mak. Nama apa? Nama tak tahu. Cikgu. Cikgu. Ha, mak saya panggil saya cikgu lah ni. Ha, dia macam cikgu, cikgu ni dah, cikgu sukan lah ni. Awak, macam mana? Ya. Eh, gelap sampai teriak. tak, mak saya cakap betul lah. Betul lah, tepul. Betul lah bagi buat tu. Mak saya tak ikhlas eh. Itu lah aktiviti saya harian. Saya harap saya ni dapat jadi contoh kepada anda semua. Tidur dan tidur awal, tengok mak kita tidur. Saya pun saya tak main, saya tak tepi. Saya tengok mak saya. So, terima kasih semua. Assalamualaikum.